pas si beau. Terima kasih Tuan Kepala Ketua untuk memberikan saya peluang untuk membahas dalam pembahasan bajet 2017 ini. Tuan Kepala Ketua, sebagai rakyat Sarawak, saya amat prihatin terhadap apa yang sedang berlaku di Spratly Islands atau Light Dash Line yang dituntut oleh pihak kerajaan China. Saya difahamkan bahawa kalau kita kehilangan kawasan Spratly Islands atau Light Dash Line ini, Sarawak akan hilang lebih kurang 75% hasil petroleumnya. Saya tidak faham bahawa mengapa kerajaan Malaysia tidak mengiktiraf keputusan Permanent Court of Arbitration Hague yang memutuskan bahawa China tidak ada hak ke atas tuntutan Light Dash Line. Saya rasa keputusan Court Hague ini merupakan satu keputusan yang penting supaya kita boleh menggunakannya dalam perundingan dengan pihak China. Adakah kita takut terhadap pihak negeri China sambil kita takut untuk mengiktiraf hasil keputusan Court Hague? Saya harap kerajaan boleh memberikan satu penjelasan. Selain itu, saya ingin tahu bahawa sama ada wakil dari kerajaan negeri Sarawak ada dalam perundingan dengan pihak-pihak yang menduduk Spratly Islands ini. Kalau tiada, mengapa tidak ada wakil kerajaan dari negeri Sarawak? Bolehkah kerajaan menjelaskan? Tuan Kepala Ketua, baru-baru ini, Territorial Sea Act 2012 yang menentukan bahawa hak negeri Sarawak terhadap kawasan perairannya hanya terhad kepada 3 nautical miles. Ini telah menimbulkan ketidakpuas hati rakyat Sarawak. Mereka berasa sovereignty negeri Sarawak sudah terancam. Kerajaan negeri Sarawak juga mengatakan bahawa kerajaan Sarawak tidak bersetuju dengan Territorial Sea Act 2012 ini dan mereka tidak diberitahu tentang pengubahan undang-undang ini. Tuan Yang Dipertua, dalam Dewan Undangan Negeri Sarawak pada Jun yang lalu, Ketua Menteri Sarawak Adila Sateng mengatakan beliau akan berunding dengan kerajaan persekutuan supaya Territorial Sea Act ini yang bercanggah dengan perlembagaan Malaysia haruslah dimasukkan. Kalau undang-undang ini dilaksanakan, kebanyakan hak petroleum negeri Sarawak akan hilang. Adakah ini merupakan konspirasi kerajaan persekutuan supaya untuk mendapatkan hak minyak negeri Sarawak? Jadi saya ingin tahu sejauh manakah perundingan kerajaan negeri Sarawak dengan kerajaan persekutuan. Tuan Yang Dipertua, masih ada banyak kampung di kawasan pinggir sibu tidak ada bekalan air dan bekalan elektrik. Kebanyakan kampung ini adalah di sepanjang sungai Sepatan Ikan. Contohnya kampung Tutus, kampung Rasau, kampung Sungai Pinang, kampung Bunga Besar dan kampung Bunga Kecil. Saya ingin tahu bilakah bekalan air dan bekalan elektrik akan disambungkan ke sana. Mereka amat memerlukan terutamanya bekalan air yang konsisten. Sekarang apabila musim kemarau, walaupun kerajaan telah membekalkan tangki air, tetapi dengan tiada turunnya hujan, mereka masih menghadapi kekurangan air minum yang serius. Tuan Yang Dipertua, saya perlu difahamkan bahawa projek lampu jalan kampung yang dilancarkan oleh Kementerian Luar Bandar tidak meliputi kawasan P212 Sibu. Saya ingin menerangkan di Dewan Yang Mulia ini bahawa banyak lagi kawasan di pinggir bandar Sibu juga ketinggalan dari segi basic infrastructure. Kawasan semi rural dan rural di Sibu tidak banyak beza berbanding dengan kawasan pedalaman di Barang dan Kapi. Kebanyakan kampung di pinggir bandar Sibu juga miskin. Jadi saya harap Kementerian Luar Bandar boleh merangkumkan kawasan pinggir bandar Sibu dalam projek lampu jalan kampung yang dilancarkan oleh mereka. Tuan Yang Dipertua, saya pernah membangkitkan isu empangan balik penjalan hidroelektrik dalam soalan lisan kali ini, dalam sidang kali ini. Tetapi soalan lisan saya ditolak.
orang ini mengatakan bahwa ia adalah hak ewan negeri Sarawak, jadi dia tolakkan suara lisan saya. Saya amat heran. Mengapa? Kerana empangan Pakong yang dulu, apabila dia dijalankan di Bina, EIL report tidak ada, dia sudah bina. Jadi kali ini, empangan balik juga dikatakan EIA report perlu lagi disiasat, disiapkan. Tapi kerajaan negeri saya sudah mahu membina empangan balik pada tahun depan. Jadi saya ingin tahu, apakah status EIA report bagi empangan balik pada masa kini? Ini merupakan EIA report merupakan satu tanggungjawab oleh kerajaan persekutuan di bawah Kementerian Alam Sekitar. Jadi ia bukan langsung semua kepada kerajaan hal negeri. Ia juga merupakan tanggungjawab kerajaan persekutuan. Jadi saya harap kerajaan persekutuan atau Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar boleh memberikan satu penjelasan mengapa EIA report perlu keluar, perlu disiapkan, tetapi projek balik boleh bermula membina pada tahun depan. Tuan Yang Ketua, dalam bajet 2017 ini saya tidak nampak banyak peruntukan kepada negeri Sarawak. Jadi bolehkah kerajaan secara spesifik menerangkan berapakah peruntukan kepada negeri Sarawak pada tahun 2017? Ketua Menteri Sarawak Adilan Sateng pernah menyatakan di Dewan Undangan Negeri bahawa peruntukan Pen Border Highway merupakan sebahagian daripada peruntukan tahunan Sarawak. Adakah ini benar? Kemudian JKR menyatakan bahawa peruntukan Pen Border Highway merupakan 5 bilion dalam rancangan Malaysia ke-11 bagi negeri Sarawak. Jadi adakah 5 bilion ini merupakan sebahagian peruntukan yang diperuntukkan untuk negeri, kerajaan negeri Sarawak pada projek rancangan Malaysia ke-11? Saya harap kementerian boleh beri satu penjelasan yang terang. Adakah apa yang dinyatakan oleh Ketua Menteri Sarawak itu adalah salah? Kalau salah, cakap salah. Jangan pusing-pusing tidak ada beri penerangan yang jelas. Saya mahu tahu adakah Pen Border Highway kos itu adalah sebahagian daripada peruntukan tahunan untuk negeri Sarawak atau merupakan sebahagian dalam rancangan Malaysia ke-11 yang memang untuk negeri Sarawak, bukan satu projek yang baru. Stabil. Terima kasih Yang Berhormat Sibu, terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat, saya ada satu soalan yang saya nak tumpang ke Yang Berhormat. Saya ada satu soalan kepada Menteri tentang Pen Borneo. Di mana pada tahun 2016, peruntukan Pen Borneo adalah dikatakan 800 million. Tetapi soalan yang saya bagi Menteri, iaitu daripada 800 million ni pada 2016, berapakah yang betul-betul sudah sampai kepada kontraktor? Dan soalan itu tidak dijawab. Apakah pendapat Yang Berhormat? Kenapakah jawapan saya tidak dijawab? Terima kasih. Okey, masukkan ucapan stambing ke dalam ucapan saya. Tuan Yang Berhormat, satu lagi saya ingin tahu ialah Capitation Grant Act. Capitation Grant Act 2002 sudah lama tidak ada sembakan. Jadi bilakah Capitation Grant Act 2002 ada sembakan yang baru? Dan saya ingin tahu kalau tidak ada sembakan, berapa kerugian bagi negeri Sarawak untuk mendapatkan peruntukan tahunan? Okay. Tuan Yang Berhormat, tahun 2017 merupakan visit Sibu Year. Berbagai acara telah dirancangkan oleh SMC Sibu. Saya diberitahu bahawa Kementerian Pelancongan tidak ada sebarang peruntukan kepada SMC Sibu supaya tahun melancong Sibu boleh dijalankan dengan lebih berjaya. Sekarang Sibu tidak ada lagi banyak kayu balas seperti dahulu. Aktiviti ekonomi baru sekarang adalah amat bergantung terhadap bidang kelapa sawit. Terlebih harga
Minyak kelapa sawit ini selalu turun dan naik dengan mengikut harga pasaran dunia. Oleh yang demikian, adalah penting untuk membangunkan Sibu kepada satu tempat pelancongan yang popular. Saya harap Kerajaan Persekutuan boleh bekerja sama dengan Kerajaan Negeri Sarawak supaya Jom Tengah Sarawak seperti Sibu boleh ada perancangan pembangunan pelancongan tersendiri. Supaya dalam 10 atau 20 tahun kemudian, kawasan Jom Tengah Sarawak juga akan mempunyai lebih banyak tempat pelancongan dan fasiliti pelancongan yang lebih menyeluruh. Itulah saja pembahasan saya. Saya ingin menolak bajet 2017 ini. Sekian, terima kasih. Ya, Cik Buti.